TV KPM. Ya, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam mehebah, salam perpaduan, salam kasih sayang kepada semua yang sedang menonton sukses SPM 2022 bersama dengan saya Fizi, host anda pada hari ini. Apa khabar calon-calon SPM 2022? Harapkan semua dalam keadaan yang baik-baik, dalam keadaan yang tenang-tenang. Okey, hari ini Abang Fizi nak semua sahabat-sahabat Abang Fizi ini fokus akan satu mata pelajaran yang bakal diajar oleh seorang cikgu kita pada hari ini. Nak tahu apa yang bakal kita belajar? Jom saksikan profil guru pada hari ini dulu. Cikgu, silakan cikgu. itulah dia. Ha, kita bersama-sama dengan Cikgu Azari, ha, seorang yang saya sangat komited. Saya ni kalau mengenalikan segmen di Didik TV ni, Sejarah aja Cikgu Azari. Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah sihat Fizy. Fizy sihat? Alhamdulillah bertambah-tambah sihat Cikgu. Di samping Cikgu juga kawan-kawan yang sedang menonton di TV KPM. Cikgu, hari yes, ini saya. rasanya saya tidak berkesorangan. Mm -hmm. Saya bersama-sama dengan ramai lagi kawan-kawan Cikgu, ya? Ya, yes, saya. Hari ini kita akan belajar tentang sejarah tingkatan empat. Uh, warisan Negara Bangsa mm -hmm. Okey cikgu, kenalkan kawan-kawan yang akan bersama-sama dengan saya di studio pada hari ini cikgu Okey terima kasih Fizy Sebab hari ini saya bawakan empat orang uh, murid saya okay, dari SMK yeah. Teluk Paling Megarang mm -hmm. Saya perkenalkanlah ya Fizy Silakan cikgu Yang pertama saya perkenalkan uh, Nurul Fatihah Fatihah lambai sikit Fatihah Fatihah lambai ha, Di rumah Fatihah sekarang nah. ni Ya Baik. Okay, yang kedua saya perkenalkan Nadia Soleha. Hai Nadia. La, bye, Nadia. Okay, dan yang ketiga uh, Kamarul Ikram. Okay. Hai, Kamarul lah. <laughs> okay, terima kasih Kamarul. Baik. Dan yang keempat saya perkenalkan uh, Alia Farhana. Lambai, Alia. Okey, terima kasih. Ha, itulah murid-murid uh, yang akan bersama dengan kita untuk slot ketiga uh, tempat. Sukses SPM. 2022. Baik, silakan Cikgu. Kita teruskan dengan pembelajaran kita pada hari ini, Cikgu. Okey, pembelajaran kita pada hari ini. Seperti uh -huh. biasa, kita akan masuk kepada beberapa teknik menjawab uh -huh. beberapa soalan. Okay, tapi sebelum tu kita kita belajar sikit uh, apa yang telah sebenarnya, apa yang telah Cikgu Rozana ajar kepada anda semua uh -huh. pada slot mendengar atas slot yang pertama dahulu. Anda ingat ke tidak? Ya, okay, kita kita ulang kaji sekejap. Okey, mm -hmm. yang pertama, untuk kali ini kita akan tahu berkaitan tentang ciri-ciri negara bangsa fizik. Ya, yeah, cikgu. Dan untuk bab yang ini kita ada dua ciri negara bangsa. Yang pertama, kerajaan alam Melayu. Murid-murid di rumah yang telah rasanya dah beberapa minggu masuk tingkatan 4 mm -hmm. dan tingkatan 5 pun dah baru beberapa minggu masuk sekolah, mesti tahu bezakan antara alam Melayu dan juga kerajaan Melayu. Melaka. Okay, ini adalah ciri-ciri kita ada raja, ada undang-undang, kita ada wilayah pengaruh, kita ada rakyat. Macam mana nak ingat, saya sarankan tengok balik slot menengah atas Cikgu Rozana. Dia ada teknik macam mana nak ingat. Okay, yang kedua, kita tengok berkaitan Kesultanan Melayu Melaka Fizi. Awal tadi, Kerajaan Alam Melayu ada empat. Tapi di Kesultanan Melayu Melaka, kita tambah lagi dua. Okay, kerajaan kita ada rakyat, ada kedaulatan, wilayah pengaruh, undang-undang dan juga lambang kebesaran. Fizi boleh ingat semua ni Fizi? Rasa macam boleh ingat juga. Boleh ingat? Uh -huh. Kalau saya bagi akronim, uh -huh. tapi saya ambil daripada slot menengah atas, Cikgu uh -huh. Rozana. Keratan Pedang Besar. Keratan Pedang Besar. You. Keratan Pedang Besar. Uh -huh. Kekerajaan, uh -huh. yeah. Rah, Rakyat dan uh -huh. Kedaulatan, Baik. keratan Aha. pedang wilayah pengaruh pe. oh, okey okey undang-undang dan sah lambang kebesaran oh faham faham ha ya, senang nak ingat keratan hmm. pedang besar saya rasa kalau ada akronim macam Encik Guru Zana ajar saya pun saya rasa saya pun follow dia betul ikut you. cara dia senang <laughs> nak ingat ya okay, ada enam. Okey itu kesultanan Melayu Melaka dan ciri-ciri inilah yang telah membuatkan kesultanan Melayu Melaka suatu ketika dahulu menjadi sebuah kerajaan yang sangat masyhur, mm -hmm. sangat unggul. Okey, kita tengok sistem pentadbiran. Okey, macam mana Melaka boleh jadi sebuah kerajaan yang unggul, sebuah kerajaan yang masyhur sebab mempunyai sistem pentadbiran yang teratur mm -hmm. dan juga sistematik. Okay. Dan mereka menggunakan sistem pembesar empat lipatan. Okay. Itu nama sistemnya. Yang mana sistem pembesar empat lipatan ini diketuai oleh Sultan. Okay. Dan gelaran Sultan ini, saya rasa murid-murid di rumah boleh tahu gelaran Sultan ini hanya muncul selepas kedatangan Islam. Uh -huh. Tapi soalan saya kepada murid-murid, apa gelaran Sultan sebelum Islam datang? Ha, apa gelaran cikgu? Hu? Okay, gelarannya adalah Raja. Raja. Itu sahaja. Ha. Saya rasa semua confused. Semua keliru antara Raja dan Sultan. Mm -hmm. Cumanya benda sama tapi selepas kedatangan Islam dan sebelum kedatangan Islam. Islam. Okay, dan Sultan ini akan dibantu oleh pembesar berempat. Ada empat orang pembesar yang akan membantu Sultan. Iaitu Bendahara, Penghulu Bendahari, Temenggong dan juga Laksamana. Saya rasa saya nak minta lah murid-murid di Google Meet ni uh, salah seorang untuk bagi tahu kita boleh. apa peranan. Boleh. Ha. Okay, saya nak minta ini? Alia Farhana. Alia. Okay, terangkan kepada kita apakah peranan pembesar berempat ini. Silakan Alia. Silakan Alia. Okey, Jago. Terima kasih. Um, apa yang saya tahu tugas bendahara ialah Beliau perlu menjalankan tugas sebagai Ketua pentadbir dan Ketua Turas Angkatan Tentera. Beliau juga akan menjadi penasihat kepada Sultan dalam pelbagai hal dan menjadi pemangku Sultan. Seterusnya um, tugas bagi Penghulu Bendahari pula ialah beliau akan dilantik untuk menguruskan perbendaharaan iaitu hasil kutipan daripada urusan perdagangan segala jenis cukai dan ufti daripada wilayah taklukat. Hmm di samping itu peranan bagi temegung pula ialah beliau akan dilantik untuk menjaga keselamatan Kota Melaka. Hmm. Pastu yang akhir sekali um, peranan bagi seorang laksamana pula ialah beliau akan menjadi panglima angkatan laut Melaka iaitu beliau akan menjaga keamanan di laut. Oh, <tuk> sangat lengkap iya. jawapan ya. Alia cikgu. <tuk> Terima kasih Alia. Maknanya apa yang saya ajar di sekolah dia boleh jawablah. Saya aja dia di sekolah. Dahsyat Dahlia. Dahsyat dia fokus kat kelas. Tak leh, tak leh, tak Okey betul lah apa yang Alya katakan. Dan pembesar berempat ni sebenarnya peranan dia merangkumi keseluruhan Kota Melaka termasuk di laut Melaka sekali. Oh, sampai ke laut cikgu ya? Sampai ke laut. Dijaga sampai laut. Peraturan di laut pun ada. Okey bukan sebarangan kapal-kapal boleh datang ke Melaka, tak boleh. Okay ada peraturannya. Jadi, sebab itu Melaka menjadi sebuah kerajaan yang sangat unggul dan pembesar berempat orang ni tadi akan dibantu oleh pembesar-pembesar yang lain. Oh. Sekejap lagi saya akan terangkan pembesar yang mana. Dan pentadbiran di Melaka pula kita agihkan kepada dua bahagian. Oh. Satu pentadbiran pusat dan satu pentadbiran peringkat jajahan. Walaupun namanya jajahan oh. tapi itu adalah daerah dan kampung. Oh. Itu sahaja. faham. Bukan namanya uh, dia menjajah tak. Peringkat jajahan adalah peringkat di daerah dan juga peringkat kampung. Alright, ha, inilah baiklah inilah yang apa Alia terangkan tadi tak perlu saya nyatakan lagi. di peringkat jajahan, ha, ini yang saya kata tadi. Pembesar berempat mentadbir di peringkat pusat bersama-sama dengan sultan. Di peringkat jajahan akan dibantu oleh pembesar-pembesar yang lain seperti pembesar berlapan, pembesar berenam belas dan juga pembesar tiga puluh dua. Oh. Maknanya dalam satu sistem pentadbiran tu ada ramai. Bukan setakat sultan, bukan setakat pembesar berempat. Kita ada 32 tambah 16 tambah 8. Nah, berapalah tu? Kiralah sendiri. Uh -huh. Okey, dan pembesar berlapan ni uh, antaranya adalah kita Kitadiah Shahbandar yang kutip cukai okay. dan juga pembesar yang ada gelaran Sri Okey, ber16 ada gelaran raja dan juga 32 ni adalah pembesar peringkat bawahan, peringkat rendah okay, yang, yang menguruskan pentadbiran daerah, pentadbiran kampung. Okay, dan mereka ini juga dipertanggungjawabkan jaga keamanan kawasan masing-masing. Okay, hmm. kalau daerah itu adalah penghulunya di situ. Oh, ini penghulu lah juga. Ah, ya, penghulu. Oh, pembesar ha. 32 ni? 32. Baik. Okay, dan juga mereka boleh kutip cukai. Ah, ha, itu antara kuasa yang mereka ada. Okay, fizik, saya teruskan. Ah, itu satu sudut sistem pentadbiran. Yang kedua, kita tengok undang-undang Kesultanan uh, Melayu Melaka. Jangan kata uh, kita tak boleh patut undang-undang sebab undang-undang baru wujud. Tak. Dari dulu lagi dah wujudnya undang-undang. Untuk jaga keselamatan rakyat, untuk jaga keamanan kita, kesejahteraan kita dan di Melaka hanya ada dua undang-undang sahaja. Yang pertama Hukum Kanun Melaka dan juga yang kedua Undang-undang Laut Melaka. Tadi saya bagi tahu sistem pentadbiran di Melaka merangkumi di darat, Kota Melaka itu sendiri dan juga di laut. Saya rasa murid-murid di rumah boleh bezakan yang mana satu di darat, yang mana satu di laut. Hukum Kanun Melaka merangkumi undang-undang di Kota Melaka itu sendiri. Ada 44 fasal yang merangkumi cerita pasal jenayah, apakah kuasa sultan, apa kuasa pembesar, dari sudut kekeluargaan, macam mana kita nak buat, nikah kena ada berapa saksi, kalau dalam uh, keluarga tu ada masalah, apa kita nak buat, ada dalam hukum kandung Melaka. Dari sudut ekonomi pun sama. Okay, kita ada cerita pasal riba, kenapa riba tak boleh sebab Islam dah datang ke Kota Melaka. Dan yang kedua, undang-undang laut Melaka. Okay, yang ini hanya merangkumi di kawasan laut sahaja. Okey, ada cerita pasal nahoda, peranan dia apa? Termaktub dalam fasal undang-undang laut Melaka. Dan dari sudut pelayaran, nak pergi mana berapa lama? Kalau tak cukup 3 bulan, apa denda yang dia kena buat? Jenayah atas kapal pun sama. Kalau bunuh atas kapal, hukumannya apa? Oh. Ada cerita di dalam undang-undang laut Melaka. Okey, kita bagi beberapa contoh. Okey. Ini adalah hukum kanun Melaka fasal 5.1. Okey, ini yang dinyatakan dalam hukum kanun Melaka bukan kita suka-suka hati. Apabila seseorang didapati membunuh orang lain tanpa pengetahuan raja atau pembesar, maka hukumannya adalah bunuh. Oh, baik faham juga. Itu sahaja. So, nampak mudah, nampak kejam. Tapi itulah hukum kanun Melaka. Okay. pada zaman itu pada je pada zaman, ya? zaman itu okey fasal 5.1 dan fasal 30 pula uh -huh. okey ada menyatakan berkaitan dari sudut perniagaan berkaitan dari sudut ekonomi ah, amalan riba diharamkan dalam perniagaan sebab ketika ini agama Islam dah datang ke Melaka riba tak boleh uh -huh. dan dinyatakan juga siapa yang boleh buat menjalankan perniagaan mestilah akil Balik. Uh -huh. mestilah siuman dan perlu melafazkan niat jual beli. Hmm. Saya rasa fizy masyarakat kita ni ada juga yang me, apa? membuat lafaz niat jual beli iku. sampai sekarang. Saya beli ya, saya jual ya. Ha. ha. Itu contohnya. <laughs> Itulah baik lafaz niat jual beli. Faham Tapi adalah dalam kalangan kita yang buat hmm. sebegitu. Okey, hukum kan Melaka Fasa 30 dan undang-undang laut Melaka seseorang yang buat jahat bunuh atas kapal maka hukuman juga adalah hukuman mati hukuman bunuh okey di atas kapal sama juga di darat tadi undang-undang laut Melaka okey dan fasal 9 jika malim lalai buat tugas ataupun kapal tu rosak kapal tu berlanggar uh, maka dia juga akan dijatuhi hukuman bunuh sebenarnya berat malim ni Malim ni apa cikgu? Oke, okay, kalau nak tahu apa malim, uh -huh. saya nak minta Nurul Fatihah. Ha. Boleh jelaskan kepada kita apa tugas malim. Ha. Fatihah, apa tugas malim Fatihah? Oke, okay, baik cikgu. Terima kasih. Um, malim ditugaskan uh, dalam ilmu pelayaran. Dia harus arif dengan ilmu pelayaran. Selain itu, malim perlu mengetahui keadaan ombak, arus dan kedudukan bulan dan bintang. Terima kasih cikgu. Oh, ya okay, terima, terima kasih. Faham, ah, dia, faham. saya dah faham ah, juga. Ah, maknanya malam ni atas kapal ni kita ada nahoda, kita ada Malim, kita hmm. ada jurubatu, jurumudi. Mhm. Maknanya nahoda ni orang paling pandai sekali atas kapal. Number 1lah tu. Ah, number 1. Hmm. Ah, tapi kuasa dia masih lagi di bawah Nahoda walaupun dia pandai. Hmm. Sebab dia kena tahu kedudukan bulan dan bintang. Saya betul. rasa murid-murid di rumah fizik tahu kot kenapa kita kena pandai baca, malam kena pandai baca kedudukan bulan dan bintang. Ha. Okey sebab kita boleh tahu pelayaran tu nak ke mana? Nak ke arah mana? Zaman Melaka tak ada kompas fizik. Betul. Tak Dia ada kena tengok buru cikgu. Ya. Ha. Betul. Baiklah kita rehat seketika kawan-kawan, kita kembali selepas ini di Sukses SPM 2022 Dedik TV. KPM Selamat kembali menonton Sukses SPM 2022 Masih lagi bersama dengan saya Fizi Host anda Hari ini kita belajar tentang mata pelajaran sejarah tingkatan 4 Warisan negara bangsa bersama dengan Cikgu Azhari Cikgu, teruskan Cikgu Silakan. okay, Terima kasih Fizy. okay, Untuk segmen kali ini Kita akan terus masuk kepada cara menjawab soalan Saya rasa murid-murid di rumah tingkatan 4 Dan mungkin abang-abang tingkatan 5 Dah tahu format peperiksaan Okay, kita ada dua kertas saja uh -huh. kertas satu soalan berbentuk objektif Baik. kertas dua soalan berbentuk struktur dan juga soalan esei saya rasa itu dah semua dah dah faham dah benda tu tak payah kita nak uh, ulang balik so kita tengok macam manakah bentuk soalan struktur soalan struktur fizik, uh -huh. untuk yeah. bahagian A kita ada empat soalan uh -huh. dan empat soalan ini murid-murid semua kena wajib jawab uh -huh. tak jawab dosa Ha. tak ada gurau gurau. Foto markah. Ah, ha, Tak ada potong, tak ada potong fizik. Tak ada markah. Ha, kurang kurang. Ah ha, kurang. Okey. Ada empat soalan dan bagi setiap soalan ada tiga pecahan seperti mana yang saya tunjukkan ini A, B dan C. Dan kadang-kadang dia akan beri tambahan lagi satu D. A, B, C, D. Okay, itu pecahan dia. Maksudnya 3 kali 4, Dua belas saya fizik. Saya lemah matematik ni. Lebih kurang je. Lebih kurang. Saya teror fizik je. Oh, ya. <yeah>. Matematikku <laughs> Cukup kurang. Okay. Ada dua belas soalan <laughs> yang kena dijawab <laughs> untuk soalan struktur. Dan satu soalan struktur, kita beri kepada anda sepuluh markah sahaja untuk satu soalan struktur. Ha. Maknanya yang wajib jawab ada empat puluh Yeah, Dan uh, ini antara contoh yang saya buat untuk murid-murid uh, di rumah. Kita ada penyataan. Atas ni kita panggil sebagai stimulus ataupun penyataan. Dan saya nak minta murid-murid semua kalau dah dapat soalan tolong baca penyataan. Baca betul-betul, kaji dalam-dalam sebab dalam penyataan mungkin ada jawapan. Dan dalam yang tersirat dalam penyataan pun mungkin ada jawapan boleh bantu awak untuk menjawab soalan. Okay, contoh A, nyatakan dua ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka, dua markah. Saya bacakan dulu soalan. Jelaskan kedua-dua ciri negara bangsa dalam satu A, empat markah. Yang ketiga, kita minta murid-murid untuk mengkaji prinsip rukun negara. Setia kepada raja dan negara. Kenapa? Mengapa kena setia kepada raja dan negara, empat markah? So, total up, keseluruhannya sepuluh markah. Kita pergi ke satu-satu soalan ke okay, soalan A. Macam saya kata tadi, kita fokus kepada penyataan dulu stimulus ini. Apa yang ada dalam stimulus? Pertama, kita ada komuniti, kita ada wilayah dan juga kita ada simbol kewibawaan. Ini adalah apa yang terkandung dalam stimulus. Mungkin komuniti. Satu perkataan yang agak tak tak biasa dengan kita, komuniti. Uh -huh ataupun boleh dipanggil sebagai masyarakat mm -hmm. ataupun rakyat mm -hmm. ataupun penduduk. Mm -hmm. Itu adalah community. Yang kedua wilayah. okay sebut je wilayah, Aa, mungkin ada yang ter, apa terbayang-bayangkan wilayah persekutuan, wilayah Labuan, wilayah KL. <laughs> bukan, bukan. Ha? Tapi itu adalah sebuah negeri mm -hmm. ataupun mungkin negara, mungkin kerajaan dalami stimulus itu, pernyataan itu. Okay, kewibawaan, mungkin ada cerita pasal pentadbiran, aa, macam mana pentadbiran kita kukuh sistematik, ekonomi kita sistematik yang membawa kepada patriotisma, cintakan negara. Okay, sekarang kita nak jawab soalan A. Nyatakan dua ciri negara bangsa Kesultanan Melayu, Melaka. Pertama sekali, tolong fahamkan kata tugas. Uh -huh. Nyatakan apa yang dia nak. Adakah fakta sahaja ataupun perlu awak tulis fakta huraian contoh yang mana satu. Uh -huh. Kena faham. So nyatakan, nyatakan hanya perlu fakta sahaja, tak payah nak huraikan. Faham, Siapakah yang berada di depan saya ini? Uh -huh. Fizi. Ya, cikgu. Fakta. Nyatakan. Nyatakan. Uh -huh. Bukan fizi adalah penyampai radio sekian-sekian. Ha. Fizi lepas ni dia nak balik. Tak. Ha. Itu adalah huraian. Baik, Cikgu. Okay? Faham. Dan seperti yang saya kata tadi, bezakan antara alam Melayu dan juga Kesultanan Melayu Melaka. Ingat tak lagi tadi Fizi? Ingat, Cikgu. Akronim apa tadi Fizi? Ah, ha. Apa, Cikgu? Keratan. Keratan. Pedang. Pedang. Besar. Besar. Ha. Itulah ciri Kesultanan Melayu Melaka. Okay? Tapi dia nak... Dua ha. je Kenapa hmm. dua? Sebab nak dua markah. Hmm. Okey, tak banyak. Baik juga. Dua je daripada enam dia nak dua. Okey, nah, contoh jawapan kerajaan rakyat. Hmm. Terus dapat dua markah. Okey, tapi soalannya boleh tak jawab lebih. Kita ada enam tadi. Hmm. Boleh, tak ada masalah. Hmm. Wilayah pengaruh, wilayah persekutuan, kedaulatan, lambang kebesaran, undang-undang. Yang mana salah? Satu ni yang salah. Yang salah. Yang saya... salah. Hmm. Ha. Ketuaan Bila persekutuan, tak ada kaitan. Tak ada kaitan. Ya, okay. tak ada kaitan. Okey, cuma uh, kita pangkah kat sini uh -huh. tapi kita tak tolak markah. Ah. Uh. Okay. untuk sejarah kita tak ada konsep tolak-tolak. Kalau salah tak ada markah, itu sahaja. Nak jawab lebih silakan, tak ada masalah. Lebih selamat cikgu ya. Lebih selamat. Mm uh -hmm. -huh. dua markah. Okey, yang kedua jelaskan kedua-dua ciri negara bangsa dalam satu A. Soalan A nak ciri, soalan B jelaskan. Baik. Macam tadi, jelaskan berkaitan fizy. Ha. ha. Saya tak nak tanya siapa depan saya. Aha. Kita dah tahu. Baik. Okay, jelaskan fizy ni siapa. So, Okey, jelaskan. Kecap. Contoh, okay. contoh. <laughs> contoh. <laughs> Baik you... Bukan contoh tu, betul. <laughs> Baik, jegu, teruskan jegu. Okey. Uh, jelaskan kedua-dua ciri, uh, kata tugas, jelaskan, nyatakan fakta, jelaskan ada huraian, ada contoh kalau ada. Okey, kedua-dua ciri. Uh, itu adalah kehendak soalan dia. Okey, sekarang ni uh, antara murid-murid di Google Meet, siapa nak jawab soalan ini? Ha, siapa nak jawab? Ah, okay. Kamarul angkat dulu jegu. Silakan. Jago. Silakan Kamarul. Terima kasih, jegu. Antara kedua-dua ciri negara bangsa adalah yang pertama kerajaan muncul disebabkan adanya raja dan merupakan pemerintah tertinggi. Raja dibantu oleh pembesar. Yang kedua ialah raja dikaitkan pula dengan dewa Siva. Sultan mempunyai lambang kebesaran contohnya Cok mohor. Hmm. Okey, itu saja Kamarul. Okey, yes, terima Ibu. kasih. Okey, kita tengok jawapan Kamarul ni boleh dapat berapa markah. Okay. Uh, selalunya dalam soalan struktur kita akan bagi dia garisan untuk dijawab. Okey, garisan nombor satu Roman dan juga dua Roman sebab markah dia ada empat. Okey, dan uh, apa yang saya nak beritahu kat sini, awak juga boleh menjawab di mana mana kawasan yang kosong, bukan setakat atas garis. Sebab fizik ada calon kita kalau dua garis dekat dua garis itu je lah ditulis. Oh, boleh kalau jawab. nak tak cukup Rasa banyak sangat idea, tak cukup, nak sambung dekat bawah boleh. Tak ada masalah. Nak kan? sambung kat tepi pun boleh, tak ada masalah. Ah. Sebab pemeriksa akan cari. Cikgu akan cari jawapan tu kat mana. Kalau dia buat anak panah pergi ke muka surat sebelah, kita akan follow anak panah tu <laughs> Baik <laughs> okay, juga. Sebab lagi. kita nak bantu. Okay, uh -huh. Kerajaan muncul disebabkan adanya raja. Kita tahu kerajaan adalah ciri. Uh -huh. Tapi kita nak jelaskan. So, kerajaan tak boleh ada markah. Yang ada markah kat sini adalah raja. Okay, kerajaan itu ada raja. Yang kedua, kerajaan adalah pemerintah tertinggi. Okay, orang paling tinggi sekali, ketua. Dan raja dibantu oleh pembesar. Sebab dia suruh jelaskan apa itu peranan kera, sorry, apa itu ciri kerajaan. So raja satu, pemerintah tertinggi satu, pembesar satu, tiga markah kat sini dalam satu ayat ke okay, bukan susah pun. Okey okay. dan saya rasa murid-murid kat rumah boleh tambah lagi satu kod sistem apa yang diguna pakai oleh kesultanan Melayu Melaka kerajaan ini tadi mm -hmm. iaitu sistem pembesar empat lipatan. Kalau murid-murid tambah di sini pun dapat markah juga. Dah tak cukup ada masalah. Dah cukup empat markah. Ya? Walaupun hanya menjelaskan satu ciri sahaja. Mm -hmm. Pun tak ada masalah. Okey yang kedua raja dikaitkan dengan dewa Siva. Mm -hmm. Okey, ingat ini Melaka. Okey, Dewa Siva hanya muncul di alam Melayu. Mhm. Mm Melaka kita panggil sebagai sultan Tak ada dah Kesultanan. konsep dewa-dewa ni tak ada. Mhm. Mm Okey, lambang kebesaran. Sultan mempunyai lambang kebesaran. Lambang kebesaran kenapa salah? Sebab ciri. Mm -hmm. Apa huraian untuk lambang kebesaran? Cak moho. Contoh mm -hmm. lambang kebesaran kita diwarna uh, nobat regalia. Mm -hmm. Okey. Itu contohnya. Saya rasa murid-murid jelas kot macam mana nak uh, dapatkan markah. Faham cikgu? Okay. Dan soalan seterusnya berikut adalah prinsip. Soalan terakhir sebenarnya selalunya adalah soalan kebat. Tak perlu baca buku pun boleh jawab rasanya. Okey, mengapa rakyat perlu setia kepada raja dan negara? Okey, murid-murid di Google Meet, ada siapa yang nak jawab? Ha, baik kita okay, ada Alia, Alia Farhana, cikgu. Silakan Alia. Keh, okay. hmm. okay. um, rakyat ni dia perlu menyatakan kesetiaan kepada raja dan negara kerana raja ini dia merupakan ketua utama negara dan melambangkan kedaulatan negara yang membolehkan rakyat hidup dalam keadaan aman dan harmoni. Selain itu juga bagi memastikan kemakmuran negara terjamin yang membolehkan negara berkembang dengan pesat. Wow, itu jawapan daripada Alia. Saja. Alia Farhana, terima kasih. Kata tugas kat sini mengapa, kita nak sebab. Ya, dan kat sini kita nak kenapa setia kepada raja satu, kenapa setia kepada negara satu. Mana-mana jawapan yang kita boleh awak boleh fikirkan secara logik. Okay, nak jawab soalan seperti ini mesti ada kepala ayat. Okay, untuk melengkapkan ayat awak raja ketua utama lambang kedaulatan dan juga kalau dia adalah ketua dia akan jaga kita bila raja jaga, raja, jaga rakyat kita akan hidup dalam keadaan aman okey fakta ketua utama kedaulatan fakta aman adalah huraian untuk soalan mengapakah nak bagi huraian boleh tak ada masalah dikira juga markah di situ selain itu Biasakan awak untuk menulis jawapan seterusnya, fakta seterusnya dengan menggunakan penanda wacana. wacana. Selain itu, okay, untuk lengkapkan. Pastikan kemakmuran, fakta. Okay, kalau negara kita dah makmur, ekonomi dah berkembang, negara kita juga akan berkembang dengan pesat. Baiklah, kita harapkan apa yang cikgu ajar ini dapatlah kita memberikan tumpuan serta kita memahami apa yang cikgu. KPM. Selamat kembali menonton uh, Didik TV KPM Masih lagi bersama dengan saya Fizi Host anda pada hari ini Ditemani oleh Cikgu Azari kita uh, Selamat menonton uh, Sukses SPM 2022 Hari ini kita Mentelaah Tentang mata pelajaran uh, Sejarah Iaitu uh, Warisan Negara Bangsa Baik Cikgu Kita teruskan Pembelajaran kita pada hari ini Saya yakin dan juga Pasti ramai kawan-kawan Calon-calon SPM Tak sabar-sabar nak mendalami lagi cikgu silakan cikgu okey terima kasih fizy Bukan setakat calon SPM hmm. saya rasa benda ni pun murid-murid dekat -murid, tempat pun boleh belajar dari sini Betul, untuk cikgu. sebagai permulaan okey uh, tadi soalan struktur kita dah selesai sekarang ni kita masuk kepada soalan esei bahagian hmm. B kertas 2 dan untuk bahagian B kertas 2 kita ada beberapa soalan yang kita tawarkan kepada calon SPM dan hanya tiga soalan sahaja yang boleh dijawab yang akan dikira sebagai markah lah. Nak jawab lebih boleh silakan digalakkan. Okay, sebab kita akan pilih markah mana yang lebih tinggi. Jawab kurang janganlah. Betul. Okay, tak cukup makan nanti macam mana nak lulus? Okay? Lebih kan? Lebih kan. Kurang jangan. <laughs> Okey. dan uh, setiap soalan kita pecahkan kepada tiga seperti ini. Ke, cumanya markah uh, kita tawarkan lebih banyak. Empat uh -huh. okay, markah, lapan markah, lapan markah. 20 markah untuk satu soalan. Uh -huh. Maknanya untuk bahagian B... ...kita tawarkan 60 markah untuk anda. Banyak tu. Okey, Contoh, sistem pentadbiran Kesultanan Melayu Melaka... ...merupakan pentadbiran yang tersusun. Terangkan peranan pembesar berempat. Empat markah. Okay, dan soalan B... Huraikan Undang-Undang Hukum Kanun Melaka, 8 markah. Dan soalan C, seperti soalan struktur, soalan terakhir, kita akan tawarkan soalan kebat. Apakah yang akan berlaku sekiranya rakyat negara kita? Kita tak mention rakyat Melaka, Kesultanan Melayu Melaka tak? Negara kita, maksudnya soalan C ini berkaitan zaman sekarang. Malaysia. Malaysia sekarang. Kalau rakyat Malaysia tak patuh undang-undang apa akan jadi? Mm -hmm. Okey 8 markah. Okey untuk soalan A kita takkan bincangkan sebab tadi awal-awal segmen tadi Alia Farhana dah terangkan kepada kita apa peranan pembesar berempat. Jadi sekarang kita tengok soalan B huraikan. Dah nama pun kata tugasnya huraikan, mestilah dihuraikan. Bagi fakta, bagi huraian, ada contoh, bagi mm. kalau ada ke okay, kalau tak ada tak ada masalah. Yang penting ada huraian. Okey, 8 markah huraikan, kita nak kehendak soalan, kita nak hukum kanun Melaka menjamin kemakmuran kesejahteraan. Okey, uh -huh. macam mana hukum kanun Melaka menjadikan ekonomi Melaka ni berkembang. Okey, uh, murid-murid di Google Meet. Uh, siapa yang nak jawab soalan ni? Ha, angkat tangan. Baik ya, Nadia, Nadia Solehah ya okay, terima kasih cikgu undang-undang um, hukum Kanan Melaka membincangkan tentang hukuman dikenakan ke atas perbuatan jenayah seperti membunuh dan mencuri jika seseorang didapati membunuh tanpa pengetahuan raja maka dia akan dihukum bunuh selain itu undang-undang ini juga mempunyai peraturan berkaitan urus niaga untuk mengawal perdagangan di Melaka agar tidak bertentangan dengan ajaran Islam Orang yang menjalankan perniagaan hendaklah akil balik dan perlu melepaskan niat cuba beli. Ha, lengkap cikgu. Jawapan ya. daripada Nadia Soleha. Bagaimana cikgu dengan jawapan beliau tadi? Uh, Dengar-dengarnya Kalau ikut saya dengar Maka penuh kat situ oh, uh, baik Tapi lepas ni kita tengoklah Macam mana <tuk> Cumanya Yang apa saya suka Jawapan Nadia Soleha adalah Dia bercerita Pasal urus niaga Perniagaan Yang berkaitan dengan ekonomi mm -hmm. Okey Ekonomi berkembang Negara akan jadi Makmur mm -hmm. Kemakmuran Dia dah settle Dah selesai satu perkara Nadia juga bercerita Pasal jenayah Okey Kalau buat jenayah Apa hukuman dia sekesejahteraan. Okey, kita tengok markah dia berapa. Uh, seperti biasa kepala ayat buat okey, boleh buat kepala ayat ambil je dari soalan hukuman dikenakan ke atas perbuatan jenayah. Okey, dapat satu markah di situ. Apa contoh jenayah? Membunuh dan mencuri. Curi, ada satu markah kat situ. Walaupun bagi dua contoh, hanya satu markah sahaja. Jadi kesimpulannya dekat sini nak bagi contoh satu je, tak payah hmm. banyak banyak. Aha. Sebab banyak contoh nanti satu je. Takut, saja. Salah. Takut salah, salah, salah satu. Okay, ha. maksud saya adalah satu fakta hanya satu contoh, tak payah ingat banyak banyak. Okay, membunuh dan mencuri dan uh, Nadia Nadia juga memberitahu kita menjawab dia bagi tahu fasal yang terkandung dalam hukum Kandung Melaka. yang tadi itulah. Jika membunuh raja tak tahu, pembesar tak tahu, hmm. maka dia pun akan dihukum bunuh. Okay. Hmm. lengkaplah di situ ada fakta, ada contoh, ada huraian. Okay. Dan isi yang kedua Nadia tadi, undang-undang juga ada peraturan berkaitan urus niaga. Dia cerita pasal ekonomi, pasal perniagaan. Untuk apa urus niaga itu dibuat? Kawal perdagangan di Melaka. Okay. kenapa kena kawal? Kalau kita tak kawal, peniaga-peniaga di Melaka akan um, apa? Urus niaga dia akan bertentangan dengan ajaran Islam. Islam. Sebab Kesultanan Melayu Melaka amat menekankan ajaran Islam. Islam. Apa yang ditekankan tadi? Mhm. Uh -huh. iaitu amalan riba. Riba. Okay. kalau tambah lagi satu amalan riba pun boleh dapat markah satu lagi dekat situ. Okey dan huraian uh, ditambah lagi yang menjalankan perniagaan mesti akil balik lafaz niat jual beli. Okey uh, ini maknanya tadi dah ada tiga uh, urus niaga empat perdagangan lima tidak bertentangan enam akil balik Lepas. tujuh uh, lafaz niat jual beli lap, ada lapan maknanya mm -hmm. lengkap lapan markah, Okey. Marka. Okay. Okay itu soalan B soalan C ha inilah tadi kalau kita tak patuh undang-undang apa akan jadi kepada negara kita okey sebab ini sekarang, ya, sekarang ini hmm. sebab kebanyakan calon SPM ni fizik yeah. dia tak baca betul-betul diingatkan rakyat kalau rakyat Melaka tak patuh undang-undang Melaka apa jadi oh. tapi sebenarnya ini macam soalan bahasa Melayu sahaja hmm. kita baca sebagai soalan bahasa Melayu apa yang akan berlaku ini soalan Pada, kebat. juga eh? eh. soalan kebat. Aha. Pada pendapat. Uh -huh. Pendapat masing-masing. Okey, nyatakan pendapat awak. Itu kata tugas. Apa yang akan berlaku jika ha, itu adalah kehendak soalan. Kalau kita tak patuh. Uh -huh. Okey, siapa boleh bantu saya? Siapa nak jawab? Ah, ha, siapa nak jawab? Angkat tangan. Baik, Kamarul, yang angkat dulu Kamarul, silakan Kamarul. terima kasih saya atas soalan yang dilemparkan. <coughs> Pada pendapat saya, sekiranya rakyat tidak mematuhi undang-undang, akan berlakunya huru-hara dalam negara. Jenayah yang dilakukan oleh rakyat akan semakin berleluasa seperti kecurian dan pembunuhan. Selain itu, keamanan dan keharmonian negara yang tergugat. Keadaan ini boleh menyebabkan anasir asing luar akan mengambil kesempatan terhadap negara kita untuk menjalankan aktiviti mereka seperti penyeludupan dadah dan penyebaran ideologi pengganas. Hmm. Itu saja cikgu. Terima kasih. Abang betul-betul lah bila mendengar jawapan daripada Kamarul ni cikgu. Ideologi pengganas tu yang ha. yang apa ayat-ayat bombastik yang oh, tinggi tu. Sangat tinggi. <laughs> syabas, Kamarul, Syabas. Okey, terima jika. kasih Kamarul. Hmm. Aa, seperti biasa nak jawab soalan esei bahagian bahagian B ini hmm. mulakanlah dengan kepala ayat. ayat. Ambil sahaja dari soalan mudah. Okey. Jika rakyat tidak mematuhi undang-undang, akan berlakunya huru-hara dalam negara. Saya rasa kat sini kita boleh bagi markah tak kat sini fizik. Boleh cikgu? Boleh. Huru-hara. Kalau uh -huh. kita tak patuh undang-undang, huru-hara. Betul. Kalau kita tak patuh undang-undang jalan raya bayangkanlah apa yang akan jadi. Buruh harga betul. Oh, harga betul. Okey, kadang insiden je. Ya, betul <laughs> Okey, jenayah yang dilakukan oleh rakyat akan semakin berluasa. Kalau tak patuh kepada undang-undang, mereka akan sesuka hati buat jenayah mereka. Okey, mm -hmm. okay. kalau tak patuh undang-undang. Dan Kamaru juga bagi kita apa contoh jenayah itu? Kecurian, pembunuhan yang seperti selalu kita lihat dalam berita-berita surat khabar itulah. Betul Ada ya. lagi contoh-contoh yang lain? Okey, huru hara satu markah, berleluasa satu markah, bagi contoh satu markah. Kat sini ada tiga markah. Okey, selain itu, kalau kita tak patuh undang-undang, keamanan akan tergugat. Kalau dah asyik buat jenayahnya, nak aman ke? Memang okay, tak. lah kan? Okey, keamanan, keharmonian tergugat. Kalau keamanan negara kita tergugat, nasi luar akan ambil kesempatan. Okey, belajar daripada sejarah macam mana Kesultanan Melayu Melaka boleh mm -hmm. jatuh. Okey, sebab negara uh, Kesultanan Melayu Melaka uh, kucak-kacir ketika itu. Sebab mm -hmm. itu anasir luar boleh masuk campur. Okey, oleh itu jagalah kita punya negara. Betul Janganlah bagi orang luar masuk. masuk. Okey, dengar tu gangguan. Ah, ha, dengar tu. Okay, uh, anak luar masuk untuk apa? Untuk buat aktiviti aktiviti mereka, mm -hmm. bukan aktiviti yang baik, Betul. tapi aktiviti seperti kamaru kata tadi penyeludupan dada. Mm -hmm. Okay, kita tengah huru-hara, kita tengah bergaduh. Senang orang luar nak masuk seludup dada. Mm -hmm. ha, sebab kita punya pihak berkuasa tengah uh, uruskan yang huru-hara ini tadi. Betul. Okay, penyeludupan mm -hmm. dadah dan juga ideologi ideologi pengganas. Tadi tiga markah. Uh, aman satu markah empat kesempatan lima aktiviti enam penyeludupan dadah tujuh penyebaran ideologi lapan okey uh -huh. kalau nak nak terangkan uh, berkaitan penyeludupan dadah pun boleh uh -huh. Okay, kenapa kita tak nak dadah ni diseludup masuk uh -huh. ha itu dia lapan markah untuk Kamarul syabas Kamarul cikgu kita rehat sikit Cikgu. Ya, silakan. Kita kembali selepas ini untuk sukses SPM 2022 Didik TV KPM. Sekali lagi terima kasihlah kepada anda yang sudi menonton Didik TV KPM dalam segmen Sukses SPM 2022. Ya, teruskan memberikan perhatian atas apa yang uh, Cikgu Azadin ajar ni sebab hari ini kita akan mentelaah tentang mata pelajaran dan sejarah tingkatan 4 warisan negara bangsa. Silakan Cikgu Azari. Okay, terima kasih Fizi. Sama-sama Cikgu. Dan untuk kali ini, untuk yang terakhir ini, kita akan lebih fokus kepada soalan objektif. Aha. Dan bagi murid-murid yang saya rasa dah tahu, tapi bagi yang belum tahu, uh -huh. untuk kertas satu objektif, kita menawarkan 40 soalan untuk dijawab. Dan kena jawab semua, tak ada pilihan. Okay, 40 soalan ini adalah soalan yang berbentuk objektif yang uh -huh. mesti dijawab dalam masa satu jam. Ikut pengalaman saya fizik, okay, mungkin jika. waktu jaga SPM, jaga peperiksaan mm -hmm. SPM, ada kalangan calon ni yang uh, dia ambil masa sekejap sahaja, 30 siap minit dah jika. siap. Mm -hmm. Saya rasa agak membazir masa dekat situ. Okay, Bukan bazir, dia agak sayanglah. Kita mm -hmm. dah bagi satu jam untuk jawab, tapi dia dapat siapkan 30 minit. Mm -hmm. Nak kata hebat, ha, tak juga. Kadang-kadang okay. ada yang main... Lampau pemadam oh, ada, ada, <laughs> ada juga. Ha, itu untuk yang dia tak tahu jawapan lah. Baik juga. Okay. So sekarang ni kita nak tengok macam mana untuk menjawab soalan objektif dalam masa 60 minit yang ditetapkan. Okay, saya bagi contoh soalan objektif. Seperti soalan Sutu dan soalan E. Soalan objektif juga ada stimulus, ada penyataan. Kesultanan Melayu Melaka telah mempunyai ciri negara bangsa tersebut kerana Okey, Fizi, untuk kertas satu, lebih awal berbanding kertas dua. dua. Saya sarankan calon-calon di luar sana, murid-murid di luar sana, dapat kertas soalan conteng. Manfaatkan masa yang ada dan sambil menjawab kertas satu, ulang kaji untuk kertas dua. dua. Untuk uh, kertas uh, yang seterusnya. Okay, contohnya, apa lagi ciri-ciri kerajaan uh, Melayu Melaka yang lain? conteng dekat sini tulis, manfaatkan masa yang ada. Okay. Apakah bukti yang menyokong pernyataan tersebut? Okay, kita nak bukti apa bukti yang menyokong kepada ciri kerajaan ini tadi. Jadi sekarang ni saya nak minta bantuan murid-murid di Google Meet. Siapa yang nak tolong saya jawab soalan ini? Ha, siapa nak jawab soalan satu ni? Okey, Nurul Fatihah. Silakan Fatiha. Okey, Nurul Fatiha, benda perkara yang pertama saya nak tanya awak bukan jawapan yang betul. Mm -hmm. Saya nak Fatiha bagi tahu kita semua manakah antara jawapan A, B, C, D ini adalah jawapan yang salah. Silakan Fatihah. Fatiha. Silakan Tia. Baik cikgu, terima kasih. Uh, pendapat saya, jawapan B itu salah. Yang ketaatan rakyat tu. Okey, ketaatan rakyat. Okey, mm -hmm. murid-murid di rumah. Perkara yang pertama baca soalan, perkara yang kedua cari salah. Uh -huh. Kita kan selalu cari salah orang. Betul. Ha -ha. <laughs> Tapi kali ini kita cari salah jawapan. Okey, Fatiha, bagi tahu kita semua, beritahu murid-murid yang lain pada pendapat anda kenapa B itu Fatiha kata salah. Okey. Um, saya kata B itu salah sebab rakyat menumpahkan taat setia kepada Sultan Melaka dan sultan Melaka uh, memat kepada sultan Melaka dan mematuhi undang-undang yang dikuatkuasakan dalam kesultanan Melayu Melaka. Ha, ya. jawapan saya. Ha betul. Okey, uh, kenapa ketaatan rakyat ini salah? Uh, sebab rakyat setia kepada raja. Tak ada kaitan dengan kerajaan. Ja Okey, B dah salah. Okey, antara A, C dan D saya nak tanya Fatihah sekali lagi. Tadi tadi dah dah tahu yang mana salah. Sekarang bagi tahu kita yang mana jawapan yang betul. Okey. Um, bagi pendapat saya jawapan A itu betul. Ha. Okey, jawapan A kewujudan raja. raja. Betul jawapan Fatihah. Okey, kewujudan raja adalah jawapan dia. Raja wujud kerajaan wujud. Mm -hmm. Parameswara datang ke tanah kita mewujudkan kerajaan mm -hmm. Melaka. Parameswara raja Kesultanan Melayu Melaka kerajaan. Okey. Betul. Tahniah Fatihah. Yeay. Okey. Baik. <laughs> Alright. Yeah, Okey. Seterusnya soalan yang kedua. Pembesar mm -hmm. berempat di Kesultanan Melayu Melaka telah memperoleh kawasan pe pegangan. Bagaimanakah kawasan pegangan tersebut diperolehi? Okay, ada empat Pertama sekali baca soalan, baca stimulus, pembesar berempat dan juga kawasan pegangan adalah maklumat. Okay, stimulus kat sini. Seperti biasa gunakan masa yang ada, nyatakan pembesar berempat di atas kertas soalan ini. Kenapa? Sebab kita nak ulang kaji untuk kertas dua yang akan kita jawab nanti. Sambil-sambil jawab objektif, sambil-sambil kita ulang kaji untuk kertas dua. Pembesar berempat, bendahara, pulu bendahari, bendahari temenggolak semuanya. Sekarang kawasan pegangan kawasan yang dipegang oleh pembesar tersebut. Bagaimanakah kawasan pegangan tersebut diperolehi? Bagaimanakah kata tugas? Bagaimanakah cara? Macam mana cara pembesar ini dapat kawasan ini? Adakah disebabkan peluasan kuasa? Tidak. Okay. Kalau peluasan kuasa, kita tak dapat kawasan pegangan. Kita dapat wilayah pengaruh. Okay. Yang kedua, pengurniaan sultan sultan bagi kawasan itu kepada pembesar uh -huh. dia dah jadi macam hadiah okey uh -huh. sultan bagi adakah disebabkan hubungan diplomatik okay. saya rasa semua Tidak, pernah tak. tengok filem-filem uh, yang ada di Malaysia kita ni uh -huh. kalau wujud hubungan diplomatik mesti ada hubungan perkahwinan uh -huh. okay. saya buat hubungan diplomatik dengan kerajaan lain uh -huh. bermakna ada hubungan perkahwinan dekat situ Okey, anak you kahwin dengan anak ai. Okey, hubungan diplomatik. Okey, hubungan keagamaan ha, dari segi agama saya rasa ini antara jawapan yang tak betul lah. Uh -huh. Agama dengan kawasan tak ada kaitan langsung. Uh -huh. Jadi antara banyak-banyak ini bagi fizy. Ya. Yeah. Ha, saya soal fizy. Boleh fizy. Senang, ha, senang je. Senang uh je. -huh. Mana jawapan dia? Bagi saya uh adalah B, Cikgu. Pengurdiaan Sultan. Ya, betul tepat Haa. sekali. Uh, bukan murid-murid saya je pandai fizio. Pandai. Tanya cikgu. Fizi. Sebab Cikgu yang ajar, Cikgu. Okey, okay, Fizi. Okay, soalan dua, soalan mm. tiga. Mm -hmm. Maklumat berikut berkaitan hukum kanun Melaka. Macam tadi saya bagi tahu, hukum kanun Melaka berkaitan dengan kota Laksman, eh, kota Melaka. Minta mm -hmm. maaf, kota Melaka ke okay. mengikut isu kekeluargaan terdapat larangan yang dikenakan kepada hamba abdi dan wanita di Melaka isu keluarga pegang kepada maklumat yang dibagi keluarga walaupun cerita pasal hamba abdi dengan wanita pegang kepada keluarga apakah larangan tersebut adakah dalam keluarga tersebut kena bayar cukai antara keluarga anak kena bayar cukai kepada bapa bapa kena bayar cukai kepada mak Oh mm -hmm. kalau macam tu, sono. Ah so, no. <laughs> Mak paling banyak bayar cukai. Oh. Nak makan bayar cukai. <laughs> Okey, bayar cukai. Adakah dilarang menjadi saksi nikah? Okey, keluarga. Adakah untuk menjalankan urus niaga dalam keluarga berniaga? Mm -hmm. Mak masak, nak makan bayar. Uh, ada dia tak dia. ada kaitan tak? Okay. Kalau macam tu jenuh, kita nak membayarnya. <laughs> Okay, adakah untuk menguruskan pelayaran ingat hukum kanun Melaka di darat, di kota ada tak kaitan dengan belayar laut? Hmm, tak ada. Aku. Sekali lagi Fizi, saya nak hmm. minta bantuan. Baik. Pendapat Fizi, mana jawapannya? Saya rasa B cikgu. Menjadi saksi nikah cikgu. Ya betul, tepat ha. sekali. Hebatlah Fizi ni. Itu dia. <laughs> okay, Jawapan dia adalah hamba abdi dengan wanita dalam isu keluarga tak boleh jadi saksi. Betul cikgu. Okey, hmm. okay, soalan yang keempat. Uh, yang ini kita tak sentuh di awal bab uh, di awal tadi cuma saya rasa di slot menengah atas ada sentuh berkaitan ini nahoda jenal, nahoda diri dan nahoda sahak kita ada tiga nahoda okey yang menguruskan pelayaran ini maklumat yang dia bagi sekarang ni dengan apa sahaja pengetahuan yang anda ada saya rasa cuba kita sama-sama rungkaikan yang mana betul yang mana salah okey siapa yang nak bantu saya untuk soalan ha? ni Angkat tangan. Baik, Nadia Soleha. Okey, Nadia. Uh, antara A, kuasai ilmu pelayaran, mengemas kini urusan cukai, mengekalkan campur tangan kuasa asing, mengusahakan Undang-Undang Laut Melaka. Bagi pendapat Nadia, yang mana satu adalah jawapan yang salah, yang tak betul? Um, A. Um, sebab dia ya, yang menguasai ilmu pelayaran laut ialah uh, Malim. Ya, Malim. Hmm. Yang awal-awal tadi kita dah bincangkan apa tugas Malim. Uh, siapa tadi ya? Eh? Fatiha yang ceritakan tadi hmm. berkaitan tentang Malim. So, I salah menguasai ilmu pelayaran Yaran, bukan tugas nahoda. Hmm. Segala ilmu-ilmu atas kapal itu adalah malim. Okay, mengemas kini urusan kutipan cukai ke adakah nahoda nahoda orang paling tinggi atas kapal dia kena kutip cukai tidak cikgu okey mengekalkan campur tangan kuasa asing tadi awal-awal tadi kita cerita ada tak cerita pasal kita di uh, dijajah oleh kuasa asing mm -hmm. tak ada, ada okey so uh, nadia jadi nadia jawapan yang betul bagi pendapat awak nadia mmh um, di mengusahakan undang-undang laut melaka Okey, mengusahakan Undang-Undang Laut Melaka. Tiga nahoda inilah yang telah mengusahakan Undang-Undang Laut Melaka. Melaka. Baiklah. Syabas kepada semua kawan-kawan Abang PZ yang ada dekat Google Meet dan juga dekat rumah ni Cikgu. Cikgu, kesimpulan, rumusan pada hari ini, Cikgu. Okey, rumusan yang dapat hmm. kita simpulkan hari ini. Hmm. Di Melaka, di kerajaan dalam Melayu, kita ada ciri dia masing-masing. Hmm. Okey, macam mana nak ingat ciri-ciri ini? Ingat negara kita. Negara kita sistem kita hampir sama dengan sistem Kesultanan Melayu. Melaka. Melaka. Cuma mereka ada Sultan kita ada Sultan. Mereka ada Bendahara kita ada Perdana Menteri. Mm -hmm. Sistem kita lebih kurang sama. Dan uh, bagi saya uh, saya nasihatkan patuh kepada undang-undang undang-undang okay, yang ada ni patuh untuk jaga keamanan kita, keamanan negara, keamanan dalam kalangan kita dan juga kemakmuran ekonomi kita fizik. Baik, terima kasih kepada uh, Cikgu Azari Muhammad uh, daripada SMK Teluk Bali Begarang Selangor dan juga terima kasihlah kepada kawan-kawan uh, saya ni kan, Nadia, uh, Nurul Fatihah Kamaru juga Alia Farhana dan terima kasih kepada semua yang menonton sukses SPM. 2022. Okey, apa yang cikgu ajar kita harapkan dapat disimpan ke dalam memori kita agar senang jawab peperiksaan nanti. Jaga diri baik-baik, hiasi diri, senyum selalu, jaga SOP. Assalamualaikum. Jumpa lagi di Dek TV KPM. Bye bye.